adik-adik yang mana yang mengaji bidang agama, kita bagi sedikit ilmu nah saja, siapa yang ada kitab nak cetik tak ada masalah nah. Sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, mereka adalah manusia yang paling mulia daripada semua manusia. Betul, satu. Daripada kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling mulia sekali, empat khulafa ar-rasyidin. Yang ni tak ada siapa boleh lawan. Sahabat mana sekalipun tak leh teng hak empat ni. Dan sahabat yang empat ni dia ikut turutan. Sebab tu Sayyidina Ali tak leh teng Sayyidina Osman. Sayyidina Osman tak leh teng Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tak leh teng manusia yang paling utama sekali, iaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ni ijma, tak ada siapa boleh, tak ada siapa boleh kata Sayyidina Ali lebih daripada Sayyidina Abu Bakar. Tak boleh. Empat ni paling utama ikut susunan. Sahabat yang nombor dua paling tinggi kedudukan, sepuluh yang Allah janji masuk dalam syurga. Tolak empat yang saya sebut tadi, tinggal enam. Hak enam ni susun mana dulu pun tak apa. Tapi enam ni duk ranking hak nombor dua paling mulia. Boleh nampak ke dong? Talhah, Zubair, apa Sa'ad Nabi Waqas, Abdul Rahman bin Auf, Abu Ubaidah Al-Jarrah, Sa'id bin Zaid, enam orang. Sa'id bin Zaid ni adik ipar Sayyidina Umar. Ha, ni 10 level nombor 2. Level nombor 3 hak masuk Perang Badar tu. Ha, 313 yang masuk Perang Badar, itu sahabat nombor 3 paling utama. Nombor 4 yang masuk Perang Uhud. Nombor 5 yang masuk Bai'atul Ridwan, perjanjian yang bawah pokok tu. Yubay'unaka tahta syajarah tu. Mereka janji setia bawah pokok. Dan selepas janji setia dengan Nabi itulah berlaku satu perjanjian antara Nabi SAW dengan puak musyriki Mekah tu, yang kita duk dengar perjanjian Hudaybiyah, perjanjian Hudaybiyah tu. Boleh no? Hak janji setia bawah pokok tu, mereka ranking nombor 5 paling mulia. Selepas pada mereka, baqiyatul sahabah, semua sahabat duduk ranking hak nombor 6. Boleh ikut susunan tu. Ni Ibnu Asir sebut dalam kitab dia Usulul Ghabah, tentang susunan taraf ataupun kemuliaan ashabul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sajalah kita bagi, siapa yang mengaji boleh ambil noh. Hak lain dengar tak apa, tak ada masalah.